kita akan pergi kepada hukum yang terakhir dalam bab ini iaitulah masalah talqin mayat ha, jadi kita ni nak belajar talqin ni eh? talqin tu mana apa? sekejap hukum talqin tulis tu talqin itu maknanya kita ajar ajar orang itu makna talqin uh, di sini terdapat dua talqin satu dia panggil talqin kepada orang yang nak mati orang yang nak mati <coughs> kita bagi ajar dia dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata laqinu mautakum La ilaha illallah Ajar orang nak mati supaya kata la ilaha illallah Itu sabit dalam pada hadis-hadis yang Yang jelas supaya kita ajar dia Kemudian isu yang kedua Iaitulah isu talqin setelah setelah ke jenazah nah, Ini tajuk kita ni yang ni Yang kita nak bincang tentang Talqin setelah ke kan jenazah Menurut huraian ulama' rahimahumullah sunat membaca talqin untuk si mati yang balik yang berakal Sebaik-baik sahaja ia dikebumikan. Sebaliknya mayat kanak-kanak tidak disunatkan membaca talqin baginya. Kanak-kanak baca buat apa dia tak ada dosa. Ha? jadi dia tidak ada tanggungjawab yang dia nak jawab. <coughs> Dalil talqin ini berasaskan hadis riwayat Tabarani. Daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu akan diterangkan kandungannya. Jadi kanyungan panjang sekali Juga ditegaskan dalam satu asar Apa dia asar? Tengok 94 Asar maksudnya keterangan daripada sahabat-sahabat Nabi atau tabi'in Mana asar itu bukan hadis Itu keterangan daripada sahabat ataupun daripada tabi'in Dia panggil asar Seperti berikut Nombor 242 An-Damrah bin Habib radhiyallahu anhu Ahadith tabi'in Qal kanu YASTAHIBUNA idza suwiya 'ala al-mayyit qabruhu wa ansarafa an-nasu anhu an yuqala 'inda qabrihi ya fulan qul la ilaha illallah salah samarat ya fulan qur rabbiyallah wa diniyal islam wa nabiyyi muhammad sallallahu alaihi wasallam rawahu sa'id bin mansur damrah kata salah seorang daripada golongan tabi'in tabi'in itu apa tengok nota 95 orang-orang yang hidup di zaman sahabat jadi orang yang jumpa dengan sahabat itu dipanggil tabi'in dia tak jumpa dengan nabi katanya mereka mereka di sini iaitu lah sahabat yang ada pada zaman tabi'in suka dan memandang baik supaya dipacakan talqin di sisi kubur si mati setelah ia dikebumikan dan orang ramai hendak bersurai iaitu lah diserukan dengan berkata wahai si anu si pulan lah si mati ni sebutlah la ilaha illallah seruan itu adalah diulangi tiga kali kemudian diserukan dengan berkata wahai si fulan rabbi Allah Tuhan aku ialah Allah dan agamaku ialah Islam dan nabiku ialah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dia panggil asar daripada ahad uh, damrah daripada ahad tabiin riwayat sa'id bin mansur hadis talqin yang diriwayatkan oleh at tabarin itu pula panjang sekali oleh kerana panjang sangat maka di sini diberikan terjemahannya seperti berikut ha, tengok daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu Abu Umamah Al-Bahili katanya Apabila aku mati maka buatlah kepadaku seperti yang telah diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita umatnya supaya kita lakukan kepada orang-orang kita yang mati kita diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdanya apabila seorang salah seorang daripada kamu saudara-saudara kamu orang Islam mati lalu kamu kebumikan dan kamu ratakan tanah di atas kuburnya maka hendaklah salah seorang daripada kamu berada di tepi kepala kuburnya aduk situ bukan dia sedu duduk duduk kat situ kemudian hendaklah ia menyeru si mati dengan berkata wahai fulan anak si fulan dalam riwayat ni kata sebut nama ibu dia sebut nama si mati dengan berbinkan ibunya jika diketahui nama ibunya maka si mati akan mendengar suruhan itu tetapi ia tidak menjawab dia jawab dalam kubur ni kita tak dengar kalau dia jawab jadi cerita tanah kubur lah kita kan kemudian telah diserukan sekali lagi dengan berkata wahai fulan anak si fulan sebut nama dia lah fulan-fulan tu jangan duduk main anu-anu kat kubur maka pada saat itu si mati akan bangun duduk ha, ah, bangun dah lah diserukan lagi bagi kali yang ketiga maka si mati akan menyahut dengan berkata berilah aku peringatan supaya aku mudah menjawab soal malaikat mungka dan nakir semoga Allah memberi rahmat kepadamu dengan sebab peringatanmu itu si mati akan berkata demikian tapi kamu tidak menyedari dan tidak mengetahui keadaannya dalam kubur kamu adalah orang yang menyeru yang baca talqin itu berkata ingatlah saudaraku akan iktikad tauhid yang menjadi peganganmu di dunia dahulu iaitulah dua kalimah syahadah bahawa sungguhnya tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan bahawa sungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah hamba Allah dan pesuruhnya dan bahawa saudara telah redha dan meyakini Allah ialah tuhanmu dan Islam ialah agamamu dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah nabimu serta Al-Quran ialah ikutanmu. Apabila si mati diseru dengan talqin yang demikian, maka malaikat Munkar dan Nakir yang menyoalnya masing-masing memegang tangan rakannya sambil berkata, "Mari kita balik." Tidak ada sebab yang menjadikan kita tinggal di sisi orang yang telah diajarkan dengan jawapan yang betul kepadanya. Mendengarkan hadis ini, seorang sahabat baginda bertanya, "Wahai Rasulullah, jika tidak diketahui nama ibu si mati bagaimana pula?" jawab baginda nisbahlah dia kepada ibunya Hawa kalah dengan menyebut wahai fulan anak Hawa balik, balik pada nenek kita ni. alim ulama hadis rahimahullah berlainan pahamannya mengenai hadis ini ada yang mengatakan hadis ini dhaif mana hadis ini tidak sabit daripada nabi sallallahu alaihi wasallam kena tanda di sinilah puncanya berlaku khilaf ulama kalau hadis ini sahih semua sepakat berlaku Sebaliknya Al-Hafiq Ibn Hajar menyebut dalam kitabnya At-Talkhisul Habir Dan menegaskan bahawa isnaknya soleh Sanak cerita ni baik Jadi Al-Hafiq juga menguatkan hadis ini dalam kitabnya Al-Ahkam hmm? Ini dengan jelas bahawa hadis yang berhubung dengan talqin ini ada yang melemahkannya mengatakan hadis ini dhaif tidak boleh beramal dengan, tidak boleh apa ni tidak sahih beramal tu ada khilaf ulama dalam masalah fadail dan ada pula yang menguatkannya kalau pihak yang melemahkannya terdiri dari ahli-ahli hadis yang terkenal maka pihak yang menguatkannya Al-Hafiq Ibn Hajar Asqala ini juga ahli hadis yang masyur buah tangannya yang banyak dalam bidang hadis-hadis Nabi SAW terutama kitabnya Fathul Bari Syarah Sahih Al-Bukhari yang merupakan sebuah ensiklopedia pada hadis membuktikan ilmunya yang luas dan kajiannya yang mendalam mengenai ilmu hadis penegasan Al-Hafiq Ibn Hajar ini penting mengenai hadis talqin ini nah, sebab kita nak sandarkan ke siapa nanti kalau tak sandar dengan dia selain itu pihak yang mengatakan hadis talqin ini hadis do'if eh juga tidak sekata jadi tak sekata tu ada yang kata do'if eh, ada yang mengatakan lemah lagi ada yang macam-macam kajian-kajian yang dibuat jadi kita tengok kita akan teliti nanti kenapa terjadinya perbezaan sebahagian yang lain pula bersetuju dengan amalan telkin kerana jadi ulama yang kata hadis ni daif tapi kenapa kita setuju nak buat juga ha, tulis itu kerana meskipun hadisnya hadis daif tetapi jumhur ulama mana ahli ulama yang lebih ramai bilangnya meliputi ahli hadis dan ahli fiqh menegaskan bahawa hadis doa itu boleh diterima dan dijadikan dalil mengenai suatu amal yang ada kelebihannya dan kebaikannya yuhtaju bil hadis dhaif fi fadailil amal cerita ni panjang lah kalau kita buat seminar semula pula tentang apakah definisi yang diguna pakai kan tentang hadis do'ah eh tu, bagaimana syarat-syarat dia panjang syarat tengok dalam 103 hadis do'ah boleh digunakan untuk menyatakan kelebihan satu amalan supaya dikerjakan atau untuk menerangkan keburukan satu-satu bawaan supaya dijauhi cuma syarat sini tidak disebut jadi syarat dia ni bila hadis tu yang tidak sah kita tak boleh kata ini perbuatan nabi. Nak nisbah kepada nabi tak boleh. Syarat yang kedua kita tak boleh uh, tidak ada apa ni uh, nisbah tadi. Syarat yang kedua tidak terlalu daif, terlalu lemah. Ha, ini nak kena kena payah lagi tanya. kita baru nak mengaji istilah baru ni, bukan nak mengaji ilmu lagi. Hmm. Baik, demikian kedudukan masalah talqin menurut ulpasat ahli-ahli hadis. Dan dengan ini jelaslah bahawa bacaan talqin menjadi amalan sebahagian besar umat Islam. Ada puncanya yang boleh dipegang seperti yang diterangkan di atas dan punca inilah yang menjadi pegangan muktamad dalam mazhab Syafi'i bahkan diakui juga oleh ahli ulama daripada mazhab Hanafi daripada mazhab Hanafi Dengan ini dapat dipaham bahawa masalah talqin ialah masalah khilafiah. Ada yang bersetuju dan ada yang tidak bersetuju masing-masing dengan alasannya. Dan dengan ini juga jelaslah bahawa perbuatan sebahagian orang dalam zaman kita ini yang menimbulkan dan berperi-peri membidaahkan beberapa masalah khilafiyah seperti yang tersebut dalam buku-buku karangan mereka tidak mendatangkan sebarang hasil selain daripada pertengkaran yang berakhir dengan perpecahan. Jadi kalau kita tak menangani masalah khilafiyah cara baik, dia akan timbul perbalahan. Tapi kalau disebut dengan baik, insya-Allah masyarakat faham. Sebab itulah anda kata masalah khilafiyah ini perlu kepada adab. Adab berbincang dengan cara cara baik. Tapi kalau yang pertahankan, kata orang yang marah pula, sekian-sekian tuduhan, Kau yang kawan yang tak setuju pula, guna pendekatan yang lain pun akan jawab. Dengan cara yang sama, maka masyarakat akan celaru. Tapi kalau kita terang baik-baik, macam dalam isu kunut subuh dulu. Anda dah terangkan dengan cara pandangan-pandangan ulama' yang begitu harmoni, insyaAllah orang boleh terima dengan baik. Jadi hasil daripada perbahasan yang tidak matang menimbulkan beberapa masalah. Yang pertama, kerana masalah khilafiyah itu telah wujud semenjak zaman sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tabi'in. Dan tetap wujud sehingga hari ini dan seterusnya disebabkan berlainan pemahaman satu pihak dengan yang lain mengenai dalil-dalil syar'i. In. Yang kedua, anggapan membidaakan masalah-masalah khilafiyah telah ditolak oleh sebagian umat Islam meliputi ulama hadis dan ahli fiqh yang terkenal bahkan telah ditolak oleh alim ulama dalam masyarakat sendiri sama ada di Malaysia atau Indonesia bahkan bukan sahaja yang hidup dalam zamannya tapi semenjak Islam berkembang menyebarkan cahayanya ke di kepulauan Melayu jadi kita tengok sini pengertian bid'ah ah. golongan yang mudah sekali membid'ahkan suatu amalan yang telah jelas termasuk dalam masalah-masalah khilafiyah mereka bid'ahkan dengan pengertian bid'ah ah dalalah mana bid'ah ah sesat sebagaimana hadis hadis nabi nabi kata wa kullu bid'atin wa kullu bid'atin dalalah setiap benda yang bid'ah ah itu sesat itu daripada hadis nabi sallallahu alaihi wasallam kerana kata mereka menurut hadis tiap-tiap bid'ah ah itu sesat dan tiap-tiap perkara yang sesat itu neraka tempatnya jadi apabila sahaja mereka menyebut bid'ah ah, maka maksudnya ialah bid'ah ah sesat menurut anggapan mereka jadi mereka ni tak tahu siapalah mereka dan dengan ini apabila mereka mengatakan amalan melafakkan niat salat dengan lidah itu bidah ah, maka pengertian bidah ah yang mereka maksudkan ialah bidah ah sesat dan tiap-tiap perkara yang sesat neraka tempatnya ha, jadi anda duduk tengok kalau kita kata setakat bidah saja doklah teruk lagi tapi bila kita menambahkan lagi setiap so, bidah ah sesat-sesat neraka itu yang menimbulkan masalah sebab demikian fahaman mereka tentang pengertian bidah ah yang bukan sahaja tidak dapat diterima oleh akal bahkan telah ditolak oleh sebahagian besar ahli ulama ahli hadis dan ahli fiqh yang masyhur yang menegaskan bahawa selagi sesuatu amalan itu tidak bertentangan dengan dasar-dasar Islam maka ia tidak termasuk dalam kumpulan bid'ah ah dalalah ataupun bid'ah ah yang sesat tengok 106 Bahkan ada di antara alim ulama yang bahagikan jenis bid'ah ah itu kepada lima bahagian menurut hukum Islam yang lima. Jadi kalau kita tak sini, kita kata orang yang kata oh, ini bid'ah ah ni, oh, dah bid'ah ah ada lima jadi kita ambil bagi yang lima tu jadi tak seduk lagi oh bid'ah ah, bid'ah ah ni ada lima sesak tapi kalau bid'ah ah ni sesak akhir sekali kelahi tak akan tak akan tak akan tak akan selesai. jelasnya bid'ah ah dalalah itu ialah perkara-perkara yang menyalahi maksud kandungan kita Allah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asar sahabat-sahabat nabi dan ijma ulama demikianlah kesimpulannya masalah bid'ah ah dari segala seginya jika saudara bersetuju dengan suatu amalan agama dan berpuas hati dengan alasannya kerana telah ada dalil syar'inya syar atau ada perintah-perintahnya lain yang menyokongnya, maka buatlah. Jadi kalau kita dah yakin ada dalil, ada sandaran, kita buat. Dan kalau pula saudara tidak bersetuju dengan alasan, maka tinggalkanlah. Jadi kalau kita tak setuju, kita tinggalkan. Tak usah buat. Dan janganlah menyalahkan orang lain itulah sahaja jalan yang selamat jadi tuan syekh kita ambil jalan tengah jalan jalan yang selamat supaya kita tak lari kalau kalau masih berkeras susah dalam lagu ni nah, jadi kalau orang tak nak buat masalah terkini ni sebab dia masalah khilaf kita jangan pula kata oh, dia ni tak buat ni campur label tertentu dalam atas kepala dia itu tak harmoni orang yang nak buat sebab dia kata ada dalil ha? biar dia buat dah dia ada dalil jadi dua-duanya ada penyokong dan ada ada yang menentang boleh jadi kenapa timbul masalah ni ana ana banyak tulis buku yang kecil yang saya keluar tajuk dia rahmat dalam perbezaan dapat ada buku tu rahmat dalam perbezaan buku ni kita cuba nak menangani masalah adab tentang berikhtilaf bila kita ikhtilaf apa ke adab dan dunia ni sentiasa berikhtilaf mesti berikhtilaf tak ada orang yang boleh satu termasuklah dalam suami isteri dengan hodok berkawan 20 tahun pun khilaf lagi dua tu kau tak khilaf dah dah saya 30 tahun dah kahwin tak pernah khilaf mana boleh lagi tua lagi banyak khilaf dah ya. jadi buku tu nak ajak adab saya kata buku ni perlu diwacana di masjid di surau dan di universiti untuk nak melahirkan suasana supaya tidak berkelahi sama-sama kita anda tengok dalam beberapa kitab Kitab masyarakat syafi'i Dalam mazhab syafi'i contohnya hmm? Tengok Kesimpulan masalah talqin Menurut kajian sebahagian besar ulama hadis Ali hadis dan ali pekoh yang maktabar Bahawa amalan talqin mayat itu ada dalil syarat mengenainya Seperti yang telah diterangkan dalam bahagian yang lalu Jadi kita tahu dah Hadis Abu Umamah tu Telah diperbincangkan oleh ulama hadis dulu Ada yang kata do'ai, ada yang kata baik itu punca tanda dia punca satu sebab itulah kita dapati dalam kitab-kitab fiqh yang muktaba dalam mazhab Syafi'i memberikan kesimpulan bahawa talqimaiyah hukumnya sunat atau mustahab mustahab yakni elok dilakukan atau ada baiknya dilakukan kerana ada dalil syar'inya iaitu hadis Abu Umamah dan asar Dhomrah bin Habib yang telah diterangkan nasnya dan diterjemahkan pada bahagian yang lalu Disebab itulah juga amalan talqin dilakukan oleh sebahagian besar umat Islam turun temurun termasuk masyarakat Islam di di Malaysia. Semasa menerangkan huraian alim ulama yang terkemuka dalam mazhab Syafi'i yang menjelaskan hukum amalan talqin ini mustahab yang juga bermakna sunat, Imam Nawawi rahimahullah taala berkata, "Meskipun hadis yang berhubung dengan masalah talqin ini hadis ta'if ai Imam Nawawi sendiri kata hadis itu ta'if maknanya iqra daripada Imam Nawawi. Tetapi menurut kajian orang yang berilmu di kalangan ahli-ahli hadis yang lain bahawa hadis-hadis daif mengenai fadailul amal, fadailul amal itu kelebihan beramal. Itu bahasa Melayu kata kelebihan beramal, fadailul amal boleh diterima. Boleh diterima dan diamalkan. Hadis talqin ini kata Imam Nawawi lagi disokong oleh hadis-hadis sahih seperti hadis Is lahu tasbit mintalah supaya Allah Taala sabatkan tetapkan pendirian saudara kita yang mati dan hadis yang menerangkan wasiat sahabat Nabi radhiyallahu anhu Amr bin As supaya uh, selepas dikebumikan jenazah dia jangan terus pergi doa dulu berdoa untuk dia dulu duduk atas tu atas kubur dan hadis yang menerangkan wasiat Amr bin As tadi. Selain itu, kata Imam Nawawi lagi, amalan talqi ini telah di masih telah dan masih dilakukan oleh penduduk negeri Syam, Syria dan Palestin sejak zaman Islam yang awal-awal lagi dan dalam zaman bijak pandai Islam yang menjadi ikutan. Seorang lagi ahli hadis yang terkemuka yang juga dari kalangan mazhab Syafi'i ialah Syekh Abu Amr Ibnu Salah. Baiki, bukan Ibn Saleh, Ibnu As-Salah. Ini salah-salah cerita ni. As-Salah. Jadi masyhur dalam dalam bidah hadis juga Abu Amru Ibnu Salah. Dia menjelaskan masalah talqin dengan alasan-alasan yang sama seperti yang dikemukakan oleh Imam Nawawi dan beliau memberikan kesimpulan seperti berikut. Talqin ialah amalan yang kami pilih dan kami amalkan. Maknanya talqin ini yang kami pilih dan kami amalkan. Dengan ini jelaslah bahawa bacaan talqin hukumnya sunat dalam mazhab Syafi'i sebenarnya telah diterangkan pada awal bacaan itu. Selain itu, kandungan hadis At-Tabarani yang lalu bukan saja menjadi dalil syar'i mengenai talqin tetapi juga menjadi dalil tentang sabitnya bahawa si mati disoal oleh malaikat dalam kubur dan tentang kembalinya roh si mati ke dalam jasadnya semasa ia di disoal. Baik, itu dia panggil pandangan pertama yang memilih supaya dibuat talqin supaya kita bersikap adil dan kita nak tahu juga nak tahu ke tidak apa kepandangan yang mengatakan tak boleh siapa dia yang kata tak boleh uh, tanda sini seorang ulama besar dalam mazhab syafi'i nama dia sultan ulama Izzuddin bin Abdul Salam meninggal tahun 660 orang tanya dia hal fi talqinil mayyit ba'da muwaratihi wa wuqufil mulaqin tijaha wajhi khabarun am asar amla ini soalan uh, ada ke talqin mayat lepas pada dikebumikan dan uh, mulaqin orang yang nak ajar dia tu duduk berada ke arah muka dia ada hadis ada asar ataupun tidak ada fa ajab ibnu az izudi amr salam jawab lam yasih fi talqin shay' tidak sahih dalam masalah talqin ni satu benda ini dia dekat dengan Imam, Imam Nawawi semasa tapi bagi dia tidak sahih wahwa bid'atun itu kata siapa dia inzudi amr salam wa qawluhu alaihi salam laqinu mautakum la ilaha illallah ajarkan orang mati la ilaha tu iaitu lah mahmun ala man dana mautu oh, hajar kepada orang yang hampir nak mati Panjalah tuan-tuan boleh tengok dalam fatwa al fatawa al, al mausiliyah lil iz bin abdul salam satu seorang lagi ulama mazhab syafi'i jadi saya bawa ni supaya kita tahu kenapa berlaku khilaf ini lepas tu adab dia kena balik kepada adab khilaf uh, kata al imam suyuti suyuti ni pun ulama syafi'i suyuti kata apa at talqin lam yathbut fihi hadithun sahihun wala hasan tak sabit dengan hadis sahih ataupun hasan bal Hadi hadisuhu dhaifun bittifaqil muhaddisin hadis-hadis dia dhaif dengan ittifaq para ulama hadis wali hadza zahaba jumhurul umma illa anna talqin bid'ah jadi uh, wa akhir wa akhir man afta bi zalik di antara ulama yang mazhab syafi'i yang awal dulu daripada dia yang berfatwa sedemikian iaitu lah Izuddin bin Abdul Salam yang saya baca tadi wa inna mastahabbu yang menganggap baik baca talqin ini itulah Ibnu Salah wa tabi'ahu nawawi nazaran ila al hadis ad da'if kerana berdasar kepada hadis do'if yutasamahu bi fi fadail amal boleh dibuat dalam fadail amal jadi syuti tulis dalam kitab dia al hawi lil fatawi jadi kalau kalau berlaku khilaf ni ni sebab jadi ulama-ulama mazhab syafi'i seperti Ibnu Salah Ibnu apa ni Syekh Nawawi mengatakan baik tapi Izzuddin Asyuti mengatakan benda itu tidak Jadi kita mari kemudian ini pun Nak katalah ke mana Hapsah-hapsah dalam kita dia. Itulah di antara perbincangan kita Mudah-mudahan pencerahan yang saya beri ini Kita dapat maklumat Jadi kadang-kadang berlaku dalam keluarga Yang abang kata tak payah buatlah Yang adik kata kita kena buat kelahi sedangkan mayat pun tak susah lagi tak terbawa milai kita kata dua-duanya ada pandangan dalam mazhab syafi'i sendiri jadi bertasamuh dalam masa ini kalau kata tak nak buat atau sebuat, so buat awak yang nak buat ni baca lah doa, doa kepada mak ayah tu pakat baca doa doa semua kali ittifak tidak ada yang yang khilaf jadi kita doa atas kubur kita doa Allahumma ufili walidi ya Allah ampunlah dosa mak ayah aku ni ya Allah jadi ajar daripada dia cuma cara kaifiat yang disebut tadi tu dipertikaikan jadi saya mengatakan kalah masyarakat daripada masalah-masalah begini janganlah pula terlalu kita berkeras sampai mereka orang tak nak buat pun marah orang yang akhir kali dua-duanya tak harmoni belaka jadi harmoninya macam mana kita berlapan dada dalam masalah ini dua-dua pandangan tadi ada ulama besar belaka semua dua-dua tu dalam kalau saya baca ulama lain orang kata luar mazhab kita baca dalam mazhab wallahu taala alam jadi kalau ada soalan dipersilakan uh, InsyaAllah kita akan sambung lagi perbincangan kita dalam siri yang akan datang di bawah kategori Si Mati Mendengar Seruan Orang yang Hidup. Tanda situ. InsyaAllah di dalam jalsah kita yang akan datang. Tamatlah perbincangan kita. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin